Ya, apa kabar semua? Assalamualaikum. Macam biasalah kita kacau AI. Hai AI. Saya Daud, salam perkenalan. Hai Daud. Selamat berkenalan. Nama saya Gemini. Apa khabar? Saya nak buat sambungan berbincangan lah. hari tu, mengenai black hole. Baiklah, Daud. Saya ingat lagi perbincangan kita tentang lohong hitam. ADA. Apa-apa soalan khusus yang bermain di fikiran awak sekarang? Saya hairan tentang black hole. Mengenai vakum yang ada tenaga, tetapi kosong, tapi ada tenaga. Ya, betul tu. Konsep vakum yang mempunyai tenaga ini A, G, A, K rumit. Dalam fizik kuantum, vakum tidak benar-benar kosong tetapi penuh dengan zarah dan anti-zarah yang sentiasa muncul dan hilang. Fenomena ini dikenali sebagai turun naik kuantum. Turun naik kuantum ini menghasilkan tenaga yang dikenali sebagai tenaga vakum. Tenaga vakum ini mempunyai implikasi yang besar dalam kosmologi. Ia dipercayai sebagai salah satu penyumbang kepada pengembangan alam semesta. Kencung. Saya maaf, saya sebut tak betul. Melahirkan graviti. Adakah kamu setuju bahawa zarah dan cahaya disedut dalam black hole punyai tenaga ion proton elektrik? Hmm. dari segi graviti, lubang hitam memang mempunyai tarikan yang sangat kuat sehingga cahaya pun tidak dapat melepaskan diri. Tapi Zarah-zarah yang ditarik ke dalam lubang hitam akan mengalami daya pasang surut yang ekstrim yang boleh memecahkan zarah-zarah tersebut kepada zarah-zarah subatomik. Jadi, Sukar NAK kata, zarah-zarah tu masih mempunyai tenaga ion proton atau elektrik yang sama. Nak saya terangkan dengan lebih lanjut tentang daya pasang surut lubang hitam? Ah, Tidak perlu. Yang saya hairan sekarang, arus elektrik yang melompat keluar menjadikan gelol ngembang. Sila cerita. Fenomena arus elektrik melompat keluar dan menghasilkan gelombang mengembang dikenali sebagai nyahcas corona. Ia berlaku apabila medan elektrik di sekitar konduktor menjadi cukup kuat untuk mengiunkan udara, mewujudkan plasma yang bercahaya. Plasma ini kemudiannya mengembang dalam bentuk gelombang. Nyahkas corona boleh dilihat dalam pelbagai situasi seperti di sekitar talian kuasa voltan tinggi atau semasa ribut petir sebelum kilat menyambar. Nak saya berikan contoh lain? <coughs> tidak perlu. Okey, macam ni sekarang. Sekarang pukul 11 malam. Cahaya dan gelap. Ya, sekarang pukul 11 malam. Dah lewat ni. E ADA. Apa-apa yang saya boleh bantu sebelum awak berehat? Saya mahukan lagi. Gelap adalah satu tenaga ataupun satu unsur di dalam black hole. Cahaya dan kegelapan adalah konsep yang menarik dalam fizik. Kegelapan bukanlah tenaga atau unsur, tetapi ketiadaan cahaya. Dalam lohong hitam, graviti sangat kuat sehingga cahaya pun tidak dapat melarikan diri, menjadikannya kelihatan gelap. Nak tahu lebih lanjut tentang bagaimana lohong hitam terbentuk? Saya tak mahu, tapi saya mahu tahu gelap adalah unsur ataupun gelap adalah satu benda ataupun satu zarah. Itu saja. Kegelapan bukanlah unsur atau zarah, tetapi ketiadaan cahaya. Cahaya terdiri daripada zarah yang dipanggil foton dan apabila foton diserap oleh sesuatu objek, objek ITU kelihatan gelap. Dalam lohong hitam, graviti sangat kuat sehingga foton pun tidak dapat melarikan diri, menjadikannya kelihatan sangat gelap. Adakah gelap ini disedut oleh black hole dan menghasilkan satu tenaga? Macam mana, adakah gelap itu, unsur gelap adalah satu tenaga yang disedut oleh roh, oleh black hole? Tidak, lohong hitam tidak menyedut kegelapan. Kegelapan hanyalah ketiadaan cahaya. Lohong hitam menyedut jirim dan tenaga, termasuk cahaya. Tetapi AR tidak menyedut kegelapan ETU sendiri. Jadi, black hole adalah bercahaya atau tidak? Lohong hitam sendiri tidak bercahaya kerana graviti sangat kuat sehingga cahaya pun tidak dapat melepaskan diri. Tetapi, bahan di sekeliling lohong hitam boleh menjadi sangat panas dan bercahaya terang apabila IA ditarik ke dalam. Okey, mengikut pada teori fizik, benda yang dimampatkan menjadi tenaga dan menghasilkan panas. Lohong hitam sepatutnya meletup. Adakah lohong hitam yang dipadatkan, black hole yang dipadatkan menjadi letupan Big Bang? Teori Big Bang menyatakan bahawa alam semesta bermula dari keadaan yang sangat panas dan padat dan kemudian mengembang dengan pesat. Lohong hitam pula terbentuk apabila bintang besar runtuh pada dirinya sendiri. Jadi, walaupun kedua-duanya melibatkan kepadatan dan tenaga yang tinggi, ia adalah fenomena yang berbeza. Jadi mana satu yang dahulu? Suhu panas ataupun tekanan? Gemini, mana yang satu dahulu dalam teori black hole? Tekanan ataupun panas? Dalam pembentukan lohong hitam, tekanan dan haba meningkat secara drastik apabila bintang besar runtuh di bawah graviti sendiri. Jadi, sukar untuk mengatakan yang mana datang dahulu kerana kedua-duanya berlaku serentak. Saya tanya tentang Big Bang. Dalam Big Bang, Tekanan dulu ke ataupun cahaya dulu? Jemenai, kamu mengambil masa untuk memikir ya? Dua kali saya tanya. Adakah teori ini kamu antara 50 pakai ataupun 50 kamu tak boleh pakai? Saya faham yang awak NAK tahu lebih lanjut tentang Big Bang. Tapi, saya tak boleh NAK berikan jawapan yang tepat tentang apa yang berlaku pada saat-saat awal Big Bang. Para saintis pun masih berdebat tentang perkara ini. ADA, banyak teori yang berbeza dan setiap teori mempunyai bukti dan cabarannya yang tersendiri. Nak saya kongsikan beberapa teori yang popular tentang Big Bang? Maaflah, Gemini, sebabkan soalan ini terlalu terlalu uh, panggil basic dan premium kita ambil yang sekunder belakang selepas big bang jazah zarah dilepaskan oksigen dimampatkan he heterogen dimampatkan dan wujudkan air awak percaya ada air titisan air di angkasa Ya, ADA bukti air di angkasa lepas. Para saintis telah menemui wap air dan ais di beberapa tempat seperti komet, bulan dan juga di planet lain. Malah, ADA kemungkinan air wujud dalam bentuk cecair di bawah permukaan beberapa bulan dan planet. Saya nak tanya, jika air dimampatkan dalam black hole dalam jumlah kuantiti yang banyak, apa akan jadi? Letupan ke ataupun satu pancaran cahaya? Air yang dimampatkan dalam jumlah yang banyak di dalam lohong hitam akan mengalami tekanan dan haba yang sangat tinggi. Molekul air akan pecah menjadi atom-atom yang lebih kecil dan akhirnya menjadi plasma yang sangat panas. Plasma ini kemudiannya akan tertarik ke dalam singulariti lohong hitam, di mana EE akan dihancurkan sepenuhnya. Jadinya, dalam mampatan hidrogen dan juga ikatan oksigen, apabila ini, bilakah wujudnya helium? Helium terhasil daripada gabungan nuklear hidrogen yang biasanya berlaku di teras bintang. Proses ini memerlukan suhu dan tekanan yang sangat tinggi. Gabungan nuklear juga menghasilkan tenaga yang sangat besar yang menyebabkan bintang bersinar. Maksudnya basic pada uh, basic pada gas adalah hidrogen dan juga oksigen lah. Ya, yeah. Hidrogen dan helium adalah antara unsur yang paling banyak dijumpai di angkasa lepas. Malah, bintang pun kebanyakannya terdiri daripada hidrogen dan helium. Saya tanya tentang letupan. Dalam letupan mesti melahirkan karbon, betul tak? Dan karbon ni boleh terkumpul. Adakah karbon ini adalah satu bentuk unsur butiran benda bukannya gas? Betul? letupan seperti supernova boleh menghasilkan karbon. Karbon biasanya terbentuk sebagai habuk atau zarah kecil, bukannya gas. Zarah karbon ini boleh berkumpul dan membentuk objek yang lebih besar dari masa ke masa. Okey, maksudnya letupan menghasilkan karbon. Dan karbon ini akan dikumpulkan kembali ke lorong hitam menjadikan satu planet. Betul tak? Tidak semestinya. Karbon yang dihasilkan oleh letupan boleh menjadi sebahagian daripada awan gas dan habuk yang lebih besar yang dipanggil nebula. Nebula ini boleh runtuh di bawah graviti sendiri untuk membentuk bintang baru tetapi tidak semestinya planet. Planet biasanya terbentuk daripada lebihan bahan yang tertinggal selepas pembentukan bintang. Oh, maksudnya memerlukan black hole, menghasilkan mata cahaya dan kemudian letupan menjadi hasil letupan jadi karbon dan kabur itu menghasilkan planet. Tidak semestinya begitu. Lohong hitam tidak menghasilkan cahaya atau letupan secara langsung. Sebaliknya, lohong hitam menarik jirim dan tenaga di sekelilingnya dan dalam proses ITU jirim tersebut boleh menjadi sangat panas dan memancarkan cahaya. Letupan seperti supernova boleh menghasilkan karbon, tetapi karbon ini tidak semestinya akan membentuk planet. Dalam bentuk karbon dan juga bentuk planet. Planet punya in gravity. F1. Gravity kan. Dalam formula F1. Jadinya dalam eh, G1. Dalam G1 itu akan tarik karbon menghasilkan planet. Tetapi yang peliknya kenapa air tak disedut sekali? Oh, dia penat jawab. Okey. Kita tanya lagi. Hai Gemini, saya Daud. Salam kenalan. Hai Gemini, saya Daud. Salam berkenalan. Hi Daud. Selamat berkenalan. Saya Gemini, ADA. Apa-apa yang saya boleh bantu? Uh, tadi awak ingat tak tentang perbincangan kita black hole, planet dan juga karbon? <coughs> ya, saya ingat perbincangan kita tentang lohong hitam, planet dan karbon. ADA e -E, soalan lain yang awak NAK -E tanya? Ini soalan yang kedua mengenai... Okeylah, kita buat video kemudian. Terima kasih. Jumpa lagi. Baiklah, Daud. Jumpa lagi. one. Mm -hmm.